Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifahalukum kepada semua anak murid ustaz, anak murid tahun 2. Ustaz harap semuanya berada dalam keadaan sihat sentiasa. Tidak lupa juga ustaz nak ucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Moga-moga raya kali ini menjadi Moga-moga raya kali ini menjadi raya yang amat bermakna buat semua anak murid ustaz. Minggu ni ustaz akan bagi sedikit latihan tolak. Tapi latihan tolak kali ni ustaz nak bagi dalam bentuk buku tulis. Jadi ustaz nak antum sediakan pensel, buku tulis, pembaris. Ustaz nak kita buat latihan tolak dua nombor dan juga tolak berturut-turut, dan buat kerja dalam keadaan yang sangat kemas dan cantik. Nanti ustaz akan tunjukkan macam mana sebentar lagi. Baik, untuk kerja pada hari ini, ustaz akan bagi dua soalan sahaja, tapi akan ada dua contoh dan dua soalan. Pertama, kita akan buat latihan mengenai tolak nombor, dua nombor dan tolak secara berturut-turut. Untuk itu, ustaz perlukan antum sediakan buku tulis petak, satu pembaris dan satu pensel. Baik, untuk mula-mulanya ustaz kena tunjuk macam mana cara kita nak hasilkan kerja yang kemas, sebab ustaz nampak sebelum-sebelum ni ada yang buat kerja kurang kemas. Jadi untuk kerja yang kemas ni, ustaz nak pertamanya kita buat garis di bahagian tepi. Untuk garis bahagian tepi, ustaz lagi suka kalau kita buat garis dua petak, satu petak sini, satu petak sini. Jadi kita ambil macam ni, buat je dua garis mula daripada atas ni sampai ke bawah. Okey, baik, sudah kita buat garis. Ustaz nak kita buat garis kat bahagian atas pula. Okey, bahagian atas dia kat sini, kita buat garis kat sini. Okey, lepas tu garis di tengah untuk kita tulis madah, dan garis tepi ni kita tulis dengan tarikh. Kita boleh je ambil sini berapa. Baik. Okey, pertama ni tulis tarikh hari ni. Hari ni ialah hari Rabu. Okey, madah kat tengah matematik. Okey, tarikh. Tarikh ialah 19 hari bulan. Okey, sudah tu kita tulis tajuk. Boleh je buat kat sini terus je. Okey, sediakan pembaris kat tengah-tengah sini dan tulis tolak dua nombor. Macam ni je. Tolak dua nombor lepas tu garis. Okey, contoh macam mana ustaz nak tunjuk untuk tolak dua nombor ni? Macam ni. Contoh untuk soalan yang pertama, soalan A. Okey, ustaz akan bagi nombor okey, 235. Tolak dengan 24. Baik, untuk kita tolak nombor macam ni, untuk siapa-siapa ataupun anak murid ustaz yang mungkin susah nak kira pakai jari, kita boleh kira menggunakan batang kayu ataupun garisan-garisan yang kita yang biasa ustaz ajar dalam kelas. Okey, macam yang ni, ni 5. Jadi kita buat kat atas dia 1 2 3 4 5. Lepas tu kita nak potong 4. Jadi kita potong 1 2 3 4. Akan tinggal berapa? Akan tinggal 1. Dia tulis 1 kat bawah. 3 nak tolak 2, buat 1 2 3. Nak tolak 2, potong 1 2. Akan tinggal berapa? Akan tinggal 1. 2 ni dia akan terus turun ke bawah. Kita dapat jawapan dia 211. Baik, soalan B kat sini ustaz nak suruh cuba buat sendiri. Okay. Baik, cuba tolak. Sebagai contoh, sebagai hint ustaz nak bagi, 6 boleh tolak dengan 5, 4 ni tidak boleh tolak dengan 7. Bila 4 ni tak boleh tolak dengan 7, 4 ni dia kena pinjam dengan 5. Okey. Macam mana? Okey. Tengok 6 tolak 5, nanti awak buat sendiri jawapan dekat sini. Antum buat sendiri jawapan dekat sini. Kemudian 4 nak tolak dengan 7, kita potong siap-siap sebab 4 ni tak boleh. Jadi 4 ni dia kena pinjam dengan 5. Bila dipinjamkan dengan 5, 5 ni 1 2 3 4 5. 5 ni kena tolak 1. Buang 1 kat 5. Lalu 5 ni akan jadi berapa? 1 2 3 4. 5 ni akan jadi 4. Kemudian 1 yang kita ambil ni akan masuk ke 4. Bila masuk ke 4, dia akan jadi 14. Bila jadi 14, kita kena kira 14 tolak 7. Jadi boleh buat 14 batang kayu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Tolak dengan 7. 1 2 3 4 5 6 7. Jadi berapa yang tinggal? Cuba kira sendiri dan cuba tulis jawapannya di bawah.
Baik, untuk yang kedua pula, tolak berturut-turut. Tengok soalan A. 135 tolak 40 tolak 15. Okey. Macam mana cara kita nak buat tu? Okey. Pertama, kita tulis je. Okey, 135 tolak 40. Baik. 5 tolak 0 boleh. Tak ada masalah. 3 nak tolak 4 tidak boleh sebab 3 ni dia kecil daripada 4. Jadi 3 ni dia kena pinjam dengan 1. 1 ni bila dah dipinjam dia akan terus jadi 0. 3 ni dia akan jadi 13. Jadi nak kira macam mana? Kita buatlah garisan batang kayu yang tak salah jauh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Jadi nak tolak apa? 4. 1 2 3 4. Dapat jawapan dia 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tulis di sini 9. Kosong. Boleh turun bawah ataupun tak payah tulis. Selepas daripada tu kita kena tolak dengan 15. Sambung je terus. 15 ni daripada sini. Tolak. Jadi, letakkan garisan kat sini. Okey, 5 tolak 5. 5 tolak 5 ni dia akan jadi kosong. 9 tolak 1. 9 tolak 1 dia akan jadi 8. Okey, dapat jawapan dia 80. Untuk soalan latihan B, Ustaz nak hantar semua buat sendiri. Pada muka surat sebelah pun, Ustaz lagi suka kalau anak murid Ustaz buat garisan sama macam pada muka surat belakang tadi. Biar lebih kemah. Baik, soalan B. Okay. Cuba buat soalan di sini. Okey, jadi hantu semua faham tak macam mana cara nak tolak dua nombor? Ustaz rasa anak murid Ustaz semua hebat-hebat, boleh fahamlah ke? Senang je kan. Baik, untuk tugasan pada hari ini itu saja latihan yang Ustaz bagi. Tulis dalam buku tulis. Dan macam mana minggu ni hantar tak? Tak payah hantar latihan kat Ustaz. Simpan saja. Lepas buat siap-siap simpan. Okey, sebab minggu depan Ustaz akan masuk kepada kepada kuis darab. Tapi nak buat kuis darab ni, Ustaz nak minta semua anak murid Ustaz menghafal daripada sifir 1 sampailah ke sifir 6. Boleh buat tak? Minggu depan Ustaz akan bagi link kuis darab tersebut pada antum semua. Jawablah sebanyak mana soalan yang Ustaz bagi. Kalau Ustaz bagi 10 soalan, jawab 10. Kalau Ustaz bagi 20 soalan, jawab 20 soalan. Tengoklah macam mana. Okey, tapi yang paling penting, Ustaz nak antum semua hafal sifil 1 sampai sifil 6 pada minggu ini. InsyaAllah kuis tu nanti Ustaz akan bagi link melalui guru kelas antum semua dan jawab dengan baik. Moga-moga antum semua dapat manfaat daripada apa yang Ustaz tunjukkan pada hari ini dan bersedia untuk kuis yang akan Ustaz tampilkan pada minggu depan. Baik, itu saja daripada Ustaz Nazmi. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Itu saja. Ingat Ustaz Nazmi. Sampai lagi Ustaz Kejor. Thank you.